Okey, sebelum kita mula, boleh tak kita terangkan pasal format dahulu? Awak dah ada modul dekat awak? Ada. Okey. Kita mulakan dengan kertas 2 dahulu. Boleh tak kita mulakan dengan kertas 2 dahulu? Okey, tolong buka muka surat 6. Alright, dalam kertas 2, anak-anak murid cikgu yang bijak pandai, kita ada 9 soalan. Okey, yang pertama awak kena jawab soalan morfologi, yang kedua awak kena jawab soalan sintaksis, kemudian yang ketiga awak kena jawab soalan penyuntingan iaitu kesalahan bahasa, yang keempat your favorite iaitu bahasa Melayu standard anak-anak murid cikgu, kemudian yang kelima kita ada soalan peribahasa, yang keenam kita ada petikan umum, yang ketujuh kita ada petikan sastra, yang kelapan kita ada novel, yang kesembilan kita ada rumusan. Okey, biasanya saya akan sarankan pelajar saya untuk jawab soalan rumusan dahulu. Maksudnya buka je kertas 2, benda pertama yang kita kena jawab soalan rumusan dahulu. Sebab apa? Soalan rumusan mempunyai markah yang paling tinggi berapa peratus anak-anak murid cikgu? 30%. Jadi buka je muka surat, jadi bila nak jawab je kertas 2, terus jawab soalan 9. Okey, cikgu boleh ke jawab soalan 9 dulu? Macam mana dengan dia punya soalan yang lain? Awak jangan risau. Sebab apa? Biasanya bila nak jawab soalan SPM, dia ada buku soalan dan dia ada buku jawapan. Sampai sini okey ke tak okey? Okey, jadi buka je terus jawab soalan 9 iaitu soalan rumusan. Okey, boleh tak sekarang ni kita jawab soalan rumusan sama-sama dulu? Okey, sambil-sambil tu saya akan bagi tip, kemudian kita jawab soalan lain. Setuju ke tak setuju? Setuju, very good. Okey, yang baru masuk boleh ambil tempat cepat. Cepat. Pelajar lain dia tak fokus kat saya, dia fokus dekat awak. Okey, boleh saya teruskan? Okey, soalan rumusan, awak kena tulis berapa patah perkataan? Very good, awak kena tulis 120 patah perkataan. Okey, 120 patah perkataan. Macam mana kalau awak tulis lebih? Kalau awak tulis lebih macam mana? Adakah markah dipotong? Okey, kalau awak tulis lebih, markah tidak akan dipotong tetapi markah juga tidak akan diberikan. Maksudnya dekat sini, awak tulis pendahuluan, awak tulis isi penting, kemudian dekat penutupan tu, awak lebih patah perkataan. Jadi dia tak akan kira, so tak ada markah dekat situ. Itu maksud saya, dia tak buang markah tapi dia juga tak bagi markah. Sampai sini okey ke tak okey? Alright, 120 patah perkataan ke bawah. Sekarang saya nak cerita pula pasal bahan. Berapa bahan biasanya? Okey. Yang pertama, anak-anak murid cikgu, paling banyak, kita pergi paling sikitlah. Minimum bahan yang dia bagi 2 bahan sahaja. Okey. Dia takkan bagi 1 bahan. Kemudian paling banyak iaitu maksimum dia akan bagi 3 bahan. Dia tak akan bagi 4 bahan, dia tak akan bagi 5 bahan. Sampai sini okey ke tak okey? Alright. Boleh saya teruskan? Okey, kemudian kita cerita pasal fokus. Fokus ni apa Cikgu Faizul? Fokus ni contohnya kesan, langkah, faktor. Okey, ramai yang tak tahu sebenarnya paling sikit yang dia sorok ialah 2 fokus dan paling banyak yang dia sorok ada 3 fokus. Alright, jadinya kalau dia bagi 2 fokus yang dia sorok, awak kena tulis 1 fokus or 2 fokus? Awak kena tulis 2 fokus. Kalau dia sorok 2, awak kena cari 2 dan tulis 2. Kalau dia sorok 3, awak kena sorok awak kena cari 3 dan tulis 3 ataupun awak ada pilihan. Tulis 3. Okey, dia sorok 3, cari 3 dan tulis 3. Sampai sini okey ke tak okey? Okey. Alright, can we wait until they sit down properly? Because it's kind of disturbing. Cepat.
Ada soalan online. Oh, kalau terlebih satu dua patah perkataan okey ke? Okey. Kalau lebih satu ke dua patah perkataan, biasanya pemeriksa dia akan tutup mata sahaja. Tapi saya sendiri tak pernah ajar murid saya untuk tulis lebih daripada 120. Contoh 126, 110. Sebab apa? Sebab saya sendiri fikir bahawa kadang-kadang pemeriksa yang kita dapat tu kita tak tahu siapa. Kadang-kadang dia strict. Kalau strict, 120 patah perkataan sharp. Okay, kalau dia okay, 125 would be fine. Faham anak-anak murid cikgu? So, saya sendiri sarankan tulis 120 ngam-ngam. Nak tulis 110 pun tak ada masalah. Sampai sini okay? Boleh saya teruskan? Boleh. Okay, so sekarang ni saya nak cerita pula pasal pemerengganan. Are you ready? Okay, so dekat sekolah biasanya awak buat berapa perenggan? Berapa? Tiga? Empat. Tiga ada tak? Satu ada tak? Ada juga. Okey, mes ini saya bagi tahu. Okey, untuk pemerengganan biasanya dia tak ada markah. Jadi awak boleh buat berapa perenggan yang awak suka. So saya ada cadangan saya sendiri. Okey, biasa kalau siapa yang dah belajar dengan saya, kat sini ada student saya, angkat tangan student saya. Eh, tadi ada apa tak ada dah? Ada student saya kat sini? Cepat, angkat tangan. Saya ada duit nak bagi ni. Okey, baru dia angkat tangan. Okey, cadangan pemerengganan, okey. Yang pertama, awak tulis empat perenggan. Kalau awak punya fokus tu ialah dua fokus. Alright. Yang kedua, awak tulis lima perenggan, okey. Kalau awak punya fokus tu ialah tiga fokus. Okey. Boleh. Okey, jom kita teruskan. Okey, so dekat sini, kita pergi cadangan pemerengganan yang pertama. Kat sini, kalau awak dapat dua fokus, awak tulis empat perenggan. Maksudnya dekat sini, perenggan yang pertama, awak tulis pendahuluan. Okey, kemudian perenggan yang kedua, awak tulis isi tersurat untuk fokus yang pertama. Okey, isi tersurat untuk fokus yang pertama. Perenggan yang ketiga, awak tulis isi tersurat untuk fokus yang kedua. Kemudian perenggan yang keempat, awak tulis penutupan. Sampai sini okey ke tak okey? Alright. Boleh saya teruskan? Boleh. Okey. Kita pergi cadangan pemerengganan yang kedua. Yang ini awak guna kalau awak jumpa tiga fokus. Dengar betul-betul. So, perenggan yang pertama, awak tulis pendahuluan. Okey, perenggan yang pertama tulis pendahuluan. Kemudian perenggan yang kedua, awak tulis isi tersurat untuk fokus yang pertama. Alright, kemudian perenggan yang ketiga, awak tulis isi tersurat untuk fokus yang kedua. Perenggan yang keempat, awak tulis isi tersurat untuk fokus yang ketiga. Kemudian perenggan yang kelima, awak tulis penutupan. Sampai sini okey tak okey? Alright. Boleh. Okey, so sekarang ni saya nak bagi tahu awak fokus yang selalu masuk dalam soalan. Okey? Fokus yang selalu masuk dalam soalan, fokus yang popular dalam soalan SPM, mana nak murid cikgu, awak kena ingat KFC. Okay, KFC itu apa? Kita ada kesan, kita ada faktor dan kita ada cara. Tapi saya nak bagi tahu dekat sini, adakah kesan, faktor, cara ni merupakan satu-satunya isi fokus yang akan masuk? Tidak. Kadang-kadang dia akan tukar kepada sinonim. Contoh, kalau kesan biasanya dia punya sinonim ialah, very good, kita ada implikasi, kita ada impak, kita ada kesan. Dan biasanya untuk kesan dia ada dua. Jadi awak kena berhati-hati. Kadang-kadang dia ada implikasi positif, kadang-kadang dia ada impak buruk. Jadinya untuk kesan alone, untuk kesan sahaja, awak kena bagi spesifik. Sama ada. Kemudian untuk faktor kita ada punca. Selain punca kita ada sebab.
Okey, selain punca kita ada sebab anak-anak murid cikgu. Kemudian kita ada alasan juga di sini. Jadi kalau dia minta kat situ alasan, maksudnya dia nak punca. Kalau dia letak kat situ punca, maksudnya dia nak faktor. Jelas anak-anak murid cikgu? Okey, kemudian yang ketiga untuk cara. Cara, kalau dia minta cara, mungkin awak lebih tahu langkah. So sama sahaja, cara dengan langkah sama. Kalau dia tak letak langkah, mungkin dia letak inisiatif. Okey, kalau tak letak inisiatif, mungkin dia letak usaha, mungkin dia letak kaedah, mungkin dia letak prakarsa. Boleh tak boleh? Alright, mungkin juga dia letak strategi anak-anak murid cikgu, mungkin juga dia letak tindakan. Ada banyak perkataan yang sinonim dengan KFC. Sampai sini okey ke tak okey? Okey. Dekat sini ramai yang tak boleh kena pasti sama ada faktor dengan kesan. Mesti saya bagi tahu awak, awak ingat faktor ni dia berlaku sebelum. Okey, kesan dia berlaku selepas. Maksudnya dekat sini, okey, saya bagi contoh kalau sebelumnya dia tak makan. Okey, ini dia punya faktor atau punca. Dia punya kesan dia untuk selepas dia akan sakit. Sakit perut. Itu beza antara faktor dan kesan. Ramai pelajar tak tahu nak bezakan faktor dan kesan. Faktor untuk sebelum, kesan untuk selepas. Sampai sini okey ke tak okey? Boleh saya teruskan? Boleh. Okey, jom saya teruskan. Alright. Begini, nak cari isi tersurat, biasanya awak kena bagi berapa isi tersurat untuk semua fokus. 8 secara keseluruhan. Jadinya dekat sini kalau awak tengok, kalau awak dapat 2 fokus, 1 fokus awak kena bagi berapa isi tersurat? Awak kena bagi 4. Boleh tak kalau saya bagi 5 3? Boleh. Boleh tak kalau saya bagi 6 2? 6 2 boleh tak? 7 1 boleh tak? Okey. Dia boleh bagi 4 4 ataupun 5 3. Kalau 6-2, 7-1, awak punya rumusan dia tak seimbang. Maksudnya ada satu fokus tu awak bagi satu je maklumat. Dia tak seimbang. Jadi 4-4 atau 5-3. Sampai sini okey ke tak okey? Alright. Kemudian, kalau untuk 3 fokus, awak kena bagi berapa isi tersurat? 8 juga. Tapi kena bahagi-bahagi. 3-2-3, 2-3-3, 3-2-3, mana-mana pun boleh. Janji bagi 8. Sampai sini okey? Boleh saya teruskan? Boleh. Okey, dengar sini anak-anak murid cikgu. Biasanya kesan ni awak boleh cari menerusi beberapa perkataan. Contoh, menyebabkan. Kalau dia ada perkataan menyebabkan, maksudnya dia punya fokus ialah kesan. Yang kedua, mengakibatkan. Yang ketiga, sebab. Yang keempat, akibat. Kalau jumpa perkataan ni, dia punya fokus ialah kesan. Sampai sini okey tak okey? Alright. Kemudian, kita pergi faktor. Kalau awak jumpa perkataan ini, timbul daripada, wujud daripada, berpunca, disebabkan oleh, diakibatkan, ini merupakan faktor. Okey, kemudian Cikgu Faizul, macam mana kalau saya nak tahu? Dia tanya fokus pasal cara. Okey, untuk cara anak-anak murid cikgu, awak boleh cari menerusi kata bantu. Awak tahu apa itu kata bantu? Tak tahu apa itu kata bantu? Meh, saya bagi tahu. Okey, kata bantu, okey, dia membantu memberikan suasana masa satu, lepas tu dia bantu untuk memberikan suasana kehendak. Okey, dalam bahasa Inggeris kita ada tenses, betul tak anak-anak murid cikgu? Betul? Alia, can I get one microphone here? Okay, alright. How many tenses do we have in English? Anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. How many of them? Only 3? You only learn 3? Cepat, ada berapa tenses? Cepat, tanya kawan cepat, tengok Google. Mana saya punya wallet? Ha?
Okay, faster. Berapa tenses dalam bahasa Inggeris yang awak belajar? Well, it's not three. Bukan tiga. How many of them? Not four. Not five. Not six. And not seven as well. Not even eight. Okay, saya nak satu jawapan je. Seorang kena angkat tangan. Awak. Awak pasti jawapan awak betul? Berapa? Sini, awak sini. Kemari, ke hadapan. Ada mic lagi? Tak ada dah. Okay. Nama awak siapa? Amin Mukris. Amin Mukris. Amin Mukris. Amin Mukris. Dari mana? Dari Seri Kembangan. Seri Kembangan, jauhnya. Okay, so how many tenses do we have in English? 12 tenses. Okay, very good. So awak kena pilih sama ada awak nak warna merah, warna hijau, warna biru. Eh, tapi kena fikir. Kalau awak pilih warna hijau, mungkin hijau tu ada banyak. Kalau warna merah, dia mungkin sikit. Awak kena fikir. Mana satu yang awak nak? Merah. Okay, dia nak warna merah. Kenapa warna merah? Sebab RM10. Okay, sebab RM10. Tak apa, disebabkan awak macam orang kata bagi lebih, dia nak kurang, saya bagi lebih untuk awak. Terima kasih. Okay. Alright. So, Alia, you nampak? Dorang ni kalau duit, bau macam keluar suara. Padahal ni free. Kan? Okay, dia tak nampak. Bila duit ni, so BSC kena bagi duit. Okay, baru dia ada suara. Cikgu dah tahu dah, ni semua mata duitan. Okay, boleh saya teruskan anak-anak murid cikgu? Boleh, eh? Okay. So, kata bantu ada dalam bahasa Melayu. Jadinya Cikgu Faizul nak bagi tahu awak. Cikgu Faizul rasa kata bantu akan masuk dekat dalam bahagian morfologi. Okay, tapi apa itu kata bantu? Okay, dalam bahasa Inggeris, kita ada tenses. Dalam bahasa Melayu, kita ada kata bantu aspek yang merujuk masa anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. Okey, apa tu cikgu? Contoh, kalau kita guna future tense, kita akan guna perkataan will. Betul tak anak-anak murid cikgu? Dalam bahasa Melayu, kita ada kata bantu aspek yang merujuk masa akan datang. So, kita guna akan. So, akan ialah kata bantu yang merujuk masa, iaitu aspek. Do you understand? Okay, so very simple. Kalau kita guna yang continuous tense, basically kita guna ing, betul? Listening, reading, eating, betul? Dalam bahasa Melayu, kita guna apa anak-anak murid cikgu? Kita guna sedang, kita guna masih, kita guna terus. Sampai sini okay tak okay? Alright. Kemudian, kalau benda yang dah lepas, past tense, kita guna? Very good. Guna telah, pernah, okay, kita ada sudah dan lain-lain. Okay, ada banyak lagi yang anak murid cikgu. Okay, boleh saya teruskan? Boleh. Okay, so lagi satu, kita ada kata bantu ragam. Okay, kata bantu ragam ni, dia merujuk kehendak anak-anak murid cikgu. Dalam bahasa Inggeris, kita panggil modal verb. For example, kita ada should, kita ada must, okay, kita ada could. Okay, itu semua modal verb dalam bahasa Inggeris. Dalam bahasa Melayu, kita ada kata bantu ragam, iaitu apa dia? Contoh, kita ada perlu, kita ada mesti, kita ada harus, kita ada dapat, kita ada boleh, kita ada ingin, kita ada hendak dan lain-lain. Jadi dekat sini, Cikgu Faizul ajar dua benda. Kata bantu ni mungkin akan masuk dekat bahagian morfologi SPM nanti. Dan lagi satu, kata bantu ni kalau ada dekat dalam ayat, maksudnya fokus yang dia nak mesti langkah. Jelas tak jelas? Very good. Satu minit untuk awak salin. Okay.
Okey, yang ada dekat TikTok, kalau nak datang, area-area PJ sempat lagi nak datang. Kita masih, walaupun nak dekat penuh dah, kita ada masih lagi tempat. Masih ada lagi tempat. Okey, yang dekat TikTok ni datanglah. Okey, settle? Boleh saya teruskan? Okey, jadi saya ingatkan, nanti awak akan boleh tengok rakaman dalam masa 3 hari selepas 3 hari selepas bekerja. 3 hari bekerja, Alia, betul? Rakaman 3 hari bekerja. Okey, jadi awak boleh tengok rakaman. Okey, boleh saya teruskan? Boleh. Alright, jom kita teruskan. Okey, jadi saya nak bagi tip yang pertama. Are you ready ke tak ready? Okey, tip yang pertama untuk jawab soalan rumusan. Okey. Yang pertama, anak-anak murid cikgu yang bijak pandai cari tema dahulu. Okey, cari tema dahulu. Okey, tema tu apa? Tema ialah team dalam bahasa Tema ialah team dalam bahasa Inggeris. Okey, tetapi tema ni secara istilahnya merujuk cerita keseluruhan. Dia nak cerita pasal apa? Contoh, dia punya tema penagihan dadah. Dia punya fokus ialah punca-punca. So tema cerita keseluruhan, fokus dia lebih spesifik. Boleh saya teruskan? Okey. So kita tengok dulu, cuba awak tengok bahan yang awak dapat anak-anak murid cikgu. Okey, paling senang nak tengok tema, tengok dekat bahan grafik. Cuba tengok dekat bahan grafik anak-anak murid cikgu. Okey. Cuba tengok dulu dekat bahan grafik anak-anak murid cikgu, apa tema, apa cerita yang dia nak ceritakan. Very good. Okey, so kita ada dekat sini tema kita ialah kos sara hidup. Sebentar. Okey, kita ada kos sara hidup. Tema kos sara hidup. Sangat penting eh. Siapa dekat sini, trial dia, kesimpulan dia dapat kosong. Very good. Saya suka orang yang berterus terang. Very straightforward. Okey, kenapa kita punya kesimpulan dapat kosong? Betul. Awak tak tulis tema, awak tulis pihak. Kesimpulannya, ibu bapa salah. Kesimpulannya, remaja salah. Kesimpulannya, kerajaan salah. Dia sepatutnya, kesimpulannya, kos sara hidup. Dia kena tema. Kita guna formula KTCH. Kejap lagi Cikgu Faizul ajak. Okey, tema dia kos sara hidup. Okey, kemudian anak-anak murid cikgu, tip yang kedua. Alamak, jauh dah pula saya tulis ni. Saya tulis ke atas. Okey, tip yang kedua anak-anak murid cikgu, cari fokus pertama. Okey, cari fokus pertama dekat mana? Bahan grafik. Okey, kalau awak ada soalan, dia memang takut bagi soalan. Kalau bagi duit dia tak takut. Okey. Kalau awak ada soalan, tapi biasanya ada soalan macam ni. Cikgu Faizul, boleh ke kalau saya tulis fokus tak ikut turutan? Jawapannya boleh. Sebab itu, biasanya kalau awak nak uruskan masa, awak kena cari fokus satu dekat bahan grafik sebab senang nampak. Sampai sini okey ke tak okey? Alright. So, kita cuba tengok dekat bahan grafik kita, anak-anak murid cikgu. Okey, dia kata dekat situ, mengapakah kos sara hidup meningkat? Kalau kata tanya mengapa, dia merujuk apa? Mengapa dia merujuk apa? Faktor, sebab, alasan. Jelas tak jelas? So, kalau awak tengok, mengapakah kos sara hidup meningkat? Dia kata dekat sini, okey, kenaikan harga minyak di pasaran dunia. Satu. Kemudian, kebergantungan negara kepada produk import. Dua. Yang ketiga, corak perbelanjaan masyarakat yang boros. Tiga. Dah ada tiga isi tersurat. Jadi, fokus pertama awak ialah faktor.
Cikgu Faizul, kalau saya tak nak tulis faktor, saya nak tulis punca boleh? Boleh, tak jadi masalah. Tak nak tulis punca cikgu, saya nak tulis alasan. Boleh tak cikgu Faizul? Boleh, tak menjadi masalah. Okay, now. Cuba awak tengok lagi dekat, fokus dekat bahan grafik bawah tu dia kata, berbelanjalah secara bijak dan berhemat. Ini apa? Berbelanjalah, awak perlu berbelanja secara bijak dan berhemat. So itu apa? Very good. So dekat sini automatik anak-anak murid cikgu, kadang-kadang dalam satu bahan awak dah dapat fokus yang lain. Okay, kita ada fokus yang kedua iaitu cara. Sampai sini okay tak okay? Mana-mana awak boleh guna, tak ada masalah. Yang TikTok, yang Vimeo ada soalan? Tak ada, baru satu soalan. Okay, boleh saya teruskan? Boleh. Okay, so dekat sini saya nak bagi tahu, ramai murid ingat kalau ada dua bahan, dua fokus. Tiga bahan, tiga fokus. Salah. Dua bahan, dia ada. Boleh jadi dua, boleh jadi tiga. Selangor, trial, set berapa? Set dua ke set satu? Dia bagi dua bahan, betul tak nama cikgu? Tapi ada tiga fokus. Awak buat berapa? Awak buat dua fokus sahaja. Okay, jadi kena berhati-hati. Okay, Cikgu Faizul nak bagi tahu dekat sini. Okay, this year is your third year of KSSM. So expect for the worst, ya. Yeah? Okay, dia akan jadi lebih susah anak-anak murid cikgu. Alright, settle. Boleh. Okay, jom kita teruskan anak-anak murid cikgu. Okay, so kita dah cari semua isi dekat dalam bahan grafik. Jom kita tengok apa yang ada dekat dalam petikan. Are you ready ke tak ready? Okay, Cikgu Faizul nak tunjukkan bukti yang saya punya formula tu boleh kenal pasti isi tersurat. Let's go. Okay. Cikgu lupa nak bagi tahu tip yang seterusnya. Banyak sangat tip. Okay. Isi tersurat. Okay. Selagi saya bagi tip, awak tulis je. Benda percuma awak ambil. Don't take things for granted. Okay. Yang pertama, anak-anak murid cikgu, isi tersurat sebelah penanda wacana. Okay. Tapi penanda wacana semua ke Cikgu Faizul? Tidak. Dia penanda wacana yang merujuk idea lain. For example, kita ada selain itu. Kita ada di samping itu. Cikgu, kalau macam hal ini dikatakan demikian kerana, adakah itu isi tersurat juga? Tidak. Itu ialah huraian. Jadi tolong berhati-hati ya anak murid cikgu. Eh? Okay. Yang kedua, dia ada dekat kata penegas. Iaitu juga. Okay. Kemudian dia ada dekat turut. Okey, boleh saya teruskan? Boleh. Okey, jom kita teruskan dengan kita punya petikan. Okey, dari segi takrifan, kita pergi perenggan yang pertama. Okey, kita pergi slow-slow. Saya selalu ajar pelajar saya one by one supaya awak dapat apa yang saya ajar. Okey, dari segi takrifan, kos sara hidup merupakan sejumlah kos yang perlu ditanggung oleh seseorang atau sesebuah keluarga untuk memenuhi keperluan asas seperti makanan, minuman, pakaian dan tempat tinggal serta keperluan lain untuk kelangsungan dan keselesaan hidup. Kenaikan harga makanan dan rumah serta pertumbuhan kadar upah yang tidak menentu meningkatkan kos sara hidup isi rumah yang berpendapatan rendah. Anak-anak murid cikgu yang bijak pandai, kenaikan harga makanan dan rumah serta pertumbuhan kadar upah yang tidak menentu meningkatkan kos sara hidup. Ayat ini merujuk punca atau merujuk langkah.
Very good. Merujuk faktor punca. Jadi dekat sini, isi untuk punca ada dekat bahan satu dan bahan dua. So, awak tak boleh ambil tiga-tiga isi dekat bahan grafik tadi. Awak kena ambil dekat bahan satu sikit, dekat bahan grafik sikit. Sampai sini okey ke tak okey? Very good. Jom kita teruskan. Okey, nanti saya ajar. Adakah perlu panjang-panjang ni? Kejap lagi saya ajar. Saya tahu ni panjang sangat. Okey, peningkatan kos sara hidup juga disebabkan oleh pertumbuhan pendapatan yang perlahan serta corak pembelajaran isi rumah yang melebihi pendapatan. Awak ingat tak tadi Cikgu Faizul kata isi tersurat kadang-kadang kita boleh cari dekat perkataan juga atau turut atau penanda wacana. Isn't it? Anak-anak murid Cikgu. Do you remember? So, dekat sini dia ada juga. Nampak tak? Okay, ini satu dah terbukti. Yang kedua, dia ada perkataan disebabkan oleh. Kalau awak ingat balik saya punya tip tadi, saya kata apa? Kalau kita ada perkataan faktor, dia mesti ada tulis disebabkan oleh. Saya tengok dekat skrin, saya tengok. Betul ke tak betul? Takkan tidak. Okey, kemudian anak-anak murid cikgu, dia ada juga. Betul tak betul? Betul. Okey, so dekat tadi itu, ayat tadi itu merupakan faktor ke ataupun langkah? Faktor yang kedua. Easy peasy. Boleh saya teruskan? Boleh. Saya teruskan dengan perenggan yang kedua. Okey, perenggan yang kedua. Oleh itu, sebagai pengguna yang bijak, kita harus memilih untuk mengawal perbelanjaan dalam pengurusan kewangan sebagai strategi untuk menangani peningkatan kos sara hidup kini. Anak-anak murid cikgu, cuba tengok skrin saya kejap, anak-anak murid cikgu. Okey. Dekat sini, ada tak kata bantu? Ada. Yang mana kata bantu? Very good. Cikgu kata kalau kita jumpa kata bantu, dia mesti merujuk satu fokus ni, iaitu apa? Apa dia? Kalau kita jumpa kata bantu, maksudnya dia punya fokus ialah? Dia punya fokus ialah cara, langkah, usaha, kaedah. So, anak-anak murid cikgu, kita dah jumpa cara yang kedua. Cara yang pertama dekat mana? Dekat bahan grafik tadi. Berbelanjalah secara berhemat dan bijak. Okey, dekat bahan grafik tadi, kita ada langkah yang pertama. Nampak tak? Berbelanjalah secara bijak dan berhemat. Okey, settle. Boleh saya teruskan? Saya terlalu laju ke? Tak. Okey, jom kita teruskan. Okey, kita pergi yang kedua. Selain itu, pengguna boleh meningkatkan sumber pendapatan isi rumah. Ada tak penanda wacana? Selain itu, so kita dah kena tahu. Ini mesti isi tersurat. Tapi which one? Isi tersurat fokus yang mana satu? Ada tak dekat sini kata bantu? Yang mana? Boleh ialah kata bantu. So, ini ialah isi tersurat untuk fokus langkah atau fokus punca. Langkah. Yang keberapa isi tersurat untuk langkah? Yang ketiga. Ini ialah langkah yang ketiga. So far so good. Boleh saya teruskan? Okey. Dalam hal ini, pengguna boleh mencari pekerjaan sambilan selain melakukan kerja hakiki pada setiap hari. Adakah itu isi atau huraian kepada ayat yang sebelum? Huraian. Okey, itu ialah huraian. Okey, jadi kita proceed. Okey, bukan itu sahaja, pengguna yang bijak perlu mengurangkan perbelanjaan. Ada tak penanda wacana? Bukan itu sahaja. Ada tak kata bantu? Yang mana kata bantu? Perlu. Awak bijak sangat.
Jadi yang ini anak-anak murid cikgu yang bijak pandai, langkah yang keempat. So far so good. Yang belakang okey? Yang baru sampai semua okey? Boleh? Kalau ada soalan tanya saya. Jangan tanya kawan. Boleh saya teruskan? Okey. Perancangan yang berhemat perlulah mengikut keperluan dan kemampuan diri dan bukannya berdasarkan kemahuan dan keinginan semata-mata. Adakah ini huraian kepada ayat sebelum atau isi yang sebenar? Ini ialah huraian kepada ayat yang sebelum. Boleh saya teruskan? Okey, saya teruskan. Dapatan agensi kaunseling dan pengurusan kredit AKPK menunjukkan bahawa punca utama pelanggan mereka mengalami masalah kewangan disebabkan oleh perancangan kewangan yang lemah. Anak-anak murid cikgu, saya dah bagi tahu tadi kalau disebabkan oleh, dia mesti fokus di apa? Punca atau faktor, betul ke tidak? So, dekat sini anak-anak murid cikgu, kita jumpa lagi dekat sini perancangan kewangan yang lemah untuk faktor yang keberapa dah? Yang kelima. Tetapi yang kedua dalam petikan. Okey, tadi dalam petikan kita jumpa, dah yang ketiga, Cikgu Bahasa Melayu, bab-bab nombor dia memang fail. Tapi duit, insyaAllah. Saya tahu warna. Okey. So, anak-anak murid cikgu, okey, dekat dalam petikan ni dah ada tiga punca. So, macam mana? Yang grafik tu pun kita ambil dua mungkin, dekat petikan pun kita ambil dua. Tak boleh ambil semua. Kena sentuh semua bahan. Sampai sini okey ke tak okey? Okey. Dah pukul berapa dah? Jom kita buat rumusan sama-sama. Boleh? Okey, kita buat rumusan sama-sama. Tak naklah baca lama-lama, bosan. Okey. Jom kita buat rumusan sama-sama. Are you ready? Ready. Okay. So, Cikgu Faizul nak tanya, kita ada dua fokus, jadi berapa perenggan yang saya cadangkan kalau jumpa dua fokus? Empat. Bijak sana. Okay. So, empat. Anak-anak murid cikgu, dengar betul-betul. Ini rangka untuk tulis fokus. Okay. Rumusan membincangkan. Okay. Anak-anak murid cikgu, haram letak tentang. Do not put tentang. Do you understand? Okey, jangan letak tentang. Sebab kalau awak letak tentang, awak kena, awak akan hilang markah tata bahasa. Okey, jangan letak tentang eh. Okey, tolong anak-anak murid cikgu. Cikgu merayu sangat. Okey, jangan letak tentang. Rumusan membincangkan, ni cikgu letak template dulu. Fokus satu. Okey, fokus satu dan fokus dua. Okay, ini kalau ada dua fokus. Let's say, waktu SPM nanti awak jumpa tiga fokus. Rumusan membincangkan, okay, membincangkan fokus satu, fokus dua dan fokus tiga. Okay, ini template sahaja. Okay. Settle? Okay, settle. Terima kasih. Jom kita mulakan pendahuluan kita. Okay, tadi Cikgu Faizul dah bagi tahu, untuk fokus tak payah ikut turutan pun tidak mengapa. Jadinya awak boleh pilih mana satu yang awak nak tulis. Contohnya begini. Okay, kita nak buat yang mana? Nak buat punca dulu ke ataupun nak buat langkah dulu? Kita buat punca. Rumusan membincangkan punca. Punca, okey, peningkatan. Okey, peningkatan, peningkatan kos sara hidup. Okey, kos sara hidup dan langkah-langkah. Langkah-langkah apa anak-anak macam tu? Langkah-langkah mengatasinya. Okey, settle. So dekat sini ialah fokus satu. Alright, langkah-langkah mengatasinya ialah fokus dua.
Jadi dekat sini saya nak bagi tahu, kalau dah tulis punca-punca yang pertama dekat dalam pendahuluan sebagai fokus pertama, perenggan yang kedua kena start dengan punca-punca. Jelas ke tak jelas? Okey. Kalau awak tak nak tulis punca dekat perenggan yang kedua, awak boleh letak langkah dulu dekat bahagian pendahuluan. Jelas ke tak jelas? Very good. Okey. Boleh teruskan? Okey. Ingat, saya punya empat perenggan. Dekat sekolah awak belajar lain, dengan saya awak belajar lain. Okey. Yang pertama, kita nak letak punca-punca. Do not put antaranya. Antaranya is a no-no. Jelas ke tak jelas, Sanana Murid Cikgu? Okey. Tapi cikgu, apa yang boleh saya letak? Awak boleh letak antara. Tak nak letak antara, cikgu sekolah saya marah. Okey, tak ada masalah. Awak letak salah satu. Tak nak letak salah satu, saya ada idea lain untuk awak, iaitu awak boleh letak satu daripada. Lepas dah tulis tiga-tiga, awak ambil salah satu, awak ambil antara atau salah satu atau satu daripada anak-anak murid cikgu, selepas dia jangan letak kata ganda. So, antara atau salah satu atau satu daripada punca peningkatan. Okey, peningkatan kosara hidup. Okey, selalunya benda pertama yang awak salah tata bahasa dekat tentang. Okey, benda yang kedua awak selalu salah dekat dalam rumusan ialah dan dengan. Ialah dengan adalah. Betul ke tidak anak-anak cikgu? Okey, so dengar betul-betul. Ingat sampai SPM, cikgu Faizul ajar jangan letak adalah, letak termasuklah. Okey, saya nak guna juga ialah cikgu. Kalau tidak saya meracau, histeria. Guna, letak ialah anak-anak murid cikgu. Okey, termasuklah atau ialah. But never put adalah. Kejap lagi kalau ada masa saya terangkan apa beza ialah, apa beza adalah, apa beza baharu, apa beza baru. Okey, kejap lagi ada masa saya terangkan. Okey, sampai sini okey? Right. Lepas termasuklah atau ialah, kita kena letak pelaku atau subjek. Okey. Most of the time, awak akan tulis begini. Dengar. Satu daripada punca peningkatan kosara hidup termasuklah, okey, kuat berbelanja. Dia akan jadi salah. Dia kena letak subjek. Okey. Dalam bahasa Inggeris, kita ada subject and verb. Right? Dalam bahasa Melayu kita ada subjek dan predikat. Right? Okay, so anak-anak murid cikgu, awak boleh letak rakyat kuat berbelanja. Ini ialah contoh subjek. Tapi jangan tulis lagi yang ini. Relax, bawa bertenang. Okay, cikgu baru bagi contoh. Ini contoh. Kita kena letak subjek. Sampai sini okay ke tak okay? Okay, now barulah kita nak pergi yang sebenar. Okay, punca yang kita nak ambil anak-anak murid cikgu, boleh tak kita ambil yang atas dulu? Okey, punca yang pertama, kenaikan harga makanan dan rumah serta pertumbuhan kadar upah yang tidak menentu. Yang selebihnya jangan ambil. Cikgu Faizul, macam mana kalau saya nak kurangkan saya punya patah perkataan? Awak ambil subjek, awak ambil predikat. Keterangan awak tak payah ambil. Cikgu Faizul ulang, awak ambil subjek, awak ambil predikat. Sampai sini jelas? So kita ambil kenaikan. Okey, ialah kenaikan harga makanan dan rumah serta pertumbuhan kadar upah yang tidak menentu. Cikgu Faizul, kat sini mana dia punya subjek? Kenaikan harga makanan ialah kata nama, so dia boleh jadi subjek. Yang penting kata nama. Okay, settle.
Boleh saya teruskan? Boleh. Okey. Cikgu Faizul, penting tak kalau saya nak letak penanda wacana? Penting tak anak-anak cikgu? Tak penting, tapi digalakkan. Tak kena buang markah kalau tak ada, tapi digalakkan. Dan Cikgu Faizul sendiri galakkan untuk awak tulis penanda wacana supaya ayat awak nampak tersusun. Okey. Contohnya, penanda wacana selain itu. Tapi Cikgu Faizul, kadang-kadang saya lupa selain itu. Dan awak boleh guna yang nombor. Pertama, kedua koma, ketiga koma, keempat koma, kelima koma. Boleh, tak ada masalah. Tapi Cikgu Faizul, saya tetap risau kalau tulis penanda wacana ni takut jadi panjang. Dan awak buat selang-seli. Satu ayat tak ada penanda wacana. Satu ayat ada penanda wacana balik. Satu ayat tak ada penanda wacana balik. Jelas ke tak jelas? Jelas. Okey, so yang ini saya letak penanda wacana. Selain itu, kemudian saya ambil peningkatan kos sara hidup. Pertumbuhan pendapatan yang perlahan. Okey, selain itu, pertumbuhan pendapatan yang perlahan serta corak perbelanjaan isi rumah yang melebihi pendapatan. Ini ialah isi tersurat yang kedua. Okey, cara nak ubah ayat BM standard ada ke? Kalau sempat hari ini kita buat. Okey, kalau ayat tu ada perkataan dan, maksudnya ada dua punca atau satu? Very good question. Okey, dia akan ada satu punca. Sebab itu ialah ayat majmuk yang digabungkan. Walaupun digabungkan, dia masih lagi satu isi tersurat yang sama. Kalau terlebih perkataan kena potong markah ke? Dia tak potong markah, tapi dia akan tak bagi markah. Contoh, awak terlebih dekat penutup. So, tak ada markah untuk penutup sebab dia dah potong. Awak kena ingat, sebelum dia tanda, dia kira patah perkataan. Jelas tak jelas? Okay, second, kalau awak guna perkataan bombastik. Cikgu, perkataan bombastik tu macam mana? Contoh, masalah awak tukar kepada kemelut. Awak tukar kepada gejala, awak tukar kepada barah. Is it okay, Cikgu Faizul? Pemeriksa dia faham ke apa yang saya tulis? Do not underestimate your examiner, anak-anak murid cikgu. That's why dia jadi cikgu. Faham ke tidak? So, guna je, tak ada masalah. Okay, saya teruskan boleh? Okay, so, saya nak buat ayat yang ketiga. Perlu tak saya letak penanda wacana? Tak ya, saya tak nak letak penanda wacana. Kalau nak letak, letak saja anak-anak murid cikgu. Yang ketiga, saya nak ambil kenaikan harga minyak di pasaran dunia. Awak setuju ke tak setuju? Setuju. Saya ambil kenaikan, okey. Kenaikan harga minyak di pasaran dunia. Dan corak perbelanjaan masyarakat yang boros. Cikgu Faizul, bolehkah kita gabung isi? Boleh. Cuba awak tengok saya buat. Kenaikan harga minyak di pasaran dunia dan corak perbelanjaan masyarakat yang boros, okey, turut menjadi punca peningkatan kos sara hidup. Saya letak tersurat yang ketiga dan yang keempat. Dekat bahan grafik tu. Yang ini. Kenaikan harga minyak di pasaran dunia, corak perbelanjaan masyarakat yang boros, Cikgu Faizul gabungkan dalam satu ayat. Jelas ke tak jelas? Okey. Awak boleh tulis, saya bagi satu minit.
Are you done? Okay. Kalau awak tengok dekat sini, kenaikan harga minyak di pasaran dunia. Di pasaran dunia ialah keterangan sebab dia ada kata sendi nama di. Betul ke tidak? Jadi, dekat dalam saya punya rumusan, saya tak letak pun kenaikan harga minyak di pasaran. Saya letak kenaikan harga minyak sahaja. Jelas ke tak jelas, anak-anak murid cikgu? Jelas. Boleh kita buat perenggan yang ketiga untuk langkah-langkah pula? Boleh. Alright. Dia punya template sama sahaja. Okay. Antara salah satu daripada yang ini sahaja anak-anak murid cikgu, dia punya template. Jadi awak boleh tiru sahaja balik. Tak ada masalah. Okay. Langkah. Langkah mengatasi peningkatan kos sara hidup termasuklah ialah yang online ada soalan lagi? Kalau nak gabungkan jawapan guna dan boleh ke? Dah saya dah jawab tadi. Boleh, tak ada masalah. Nombor tujuh, soalan nombor tujuh online. Cikgu boleh terangkan tak pola untuk tiga fokus kalau ada lebih masa nanti? Okey. Kalau serta isi dikira satu atau dua. Serta dia sama dengan dan. Jadi kalau dekat dalam petikan, dia akan jadi satu isi. Sudah? Boleh saya teruskan? Boleh? Okey, kita ada petikan yang pertama dekat sini. Kita harus memilih untuk mengawal perbelanjaan dalam pengurusan kewangan sebagai strategi untuk menaik peningkatan kos sara hidup kini. Panjang sangat. Dekat mana saya kena potong? Sebagai bijaksana. Okey, sebagai. Jadi kita ambil yang ini sahaja. Kita harus memilih untuk mengawal. Jadi ini ialah saya punya isi tersurat yang kelima. So far so good. Boleh saya teruskan? Okey, di samping itu, awak tahu penanda wacana dikira satu patah perkataan? Kata ganda berapa patah perkataan? Kata majmuk dikira berapa perkataan? Peribahasa, alamat, tarikh, duit, unit, bijaksana. Cikgu tak payah terangkan lagi dah. Okey, awak boleh balik dah. Okey, alright. Kemudian kita ada pengguna boleh meningkatkan sumber pendapatan isi rumah. Yang ini merupakan isi tersurat yang keenam dan yang kedua untuk langkah. Kalau ada apa-apa soalan, awak bagi tahu, nanti Kak Alia akan bagi awak mikrofon untuk awak tanya soalan. Jangan risau. Kalau soalan pun, kalau tanya soalan pun dapat hadiah kan? I bagi. Boleh. Kena tengok peruntukan ada berapa. Okey, sudah? Boleh saya teruskan? Boleh. Okey, kita pergi tersurat yang ketujuh anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. Okey, kita ada pengguna yang bijak perlu mengurangkan perbelanjaan. Yang ini saya tak nak letak penanda wacana.
Okey, lagi sikit je lagi. Lepas tu kita buat penutupan sama-sama. Okey. Sudah? Okey. Yang terakhir anak-anak murid cikgu-cikgu nak ambil dekat mana? Dekat bahan grafik. Bijak sana. Bahan grafik dekat sini, dia ada masalah sikit kalau awak guna bulat-bulat. Sebab apa? Dia start dengan predikat. Berbelanjalah secara bijak dan berhemah. So awak kena letak apa dekat situ anak-anak murid cikgu? Predikat. Pelaku. Contohnya apa? Rakyat lagi, masyarakat lagi, individu lagi, pengguna anak-anak murid cikgu. So awak boleh guna mana-mana yang awak suka, saya ambil pengguna. Okey, pengguna perlu berbelanja. Berbelanja secara bijak. Secara bijak dan berhemat. Okey, ini ialah tersurat yang ke-8. Settle dekat situ, kejap lagi kita buat kesimpulan sama-sama. Yang online ada tak soalan dekat sini? Kalau tak, okey, kertas satu, pemeriksa prefer kita tulis 350 atau sampai 500? Okey, cikgu jawablah sambil-sambil awak tulis. Okey, salah satu ciri karangan cemerlang, sambil-sambil awak tulis. Untuk kertas satu, bahagian B, awak kena tulis 350 sampai 500, right? Betul ada nama cikgu? Kalau nak cemerlang, awak sebenarnya kena tulis 495 ke 500. Awak jangan ingat kalau tulis 350 dah selesai. Tak selesai sebenarnya. 495. Itu pun sikit. Zaman saya, 500 ke 1000 baru A+ untuk karangan. Okay, be thankful. Senang je. Boleh anak-anak murid cikgu? Okay, yang ke... lepas tu, untuk bahagian B dan bahagian A, anak-anak murid cikgu, nak dapat markah cemerlang, awak tahu tak yang awak kena gunakan stimulus atau bahan rangsangan yang diberikan? Kalau tak tahu hari ini, okay, Cikgu Faizul bagi tahu, awak kena guna bahan rangsangan yang diberikan kalau nak dapat markah cemerlang. Sampai sini settle tak settle? Settle. Okay. Alright. Cikgu boleh terangkan balik tak apa yang dikira satu perkataan? Cikgu kalau tak letak penanda wacana tak apa kan? Penanda wacana kalau tak letak tak apa, tidak menjadi kewajipan tetapi digalakkan. Okey, sebelum saya terangkan balik pasal satu patah perkataan, kita buat kita punya kesimpulan sama-sama. Okey, kesimpulan rumusan anak-anak murid cikgu. Kesimpulannya, ingat dalam auditorium ni anak-anak murid cikgu yang bijak pandai, awak tak boleh guna pihak untuk kesimpulan. Kalau guna pihak, dapat berapa? Kosong terus. Dia tak ada tengok yang lain. Kosong terus. Jadinya, tata bahasa pun dia tak tengok. Dia tengok yang tema aja. Okay, so dia punya ialah peningkatan kos sara hidup. Cikgu lupa nak bagi formula. KTCH. Kesimpulan. Okay, kemudian kita ada tema. Kemudian kita ada cadangan, kemudian kita ada harapan. Bila nak bagi harapan anak-anak murid cikgu, dekat bahagian cadangan awak boleh guna formula kabus. Kabus ialah formula kerana, kemudian kita ada agar, kemudian kita ada bagi, seterusnya kita ada untuk dan akhir sekali kita ada supaya. Jelas? Okay, so kesimpulannya, peningkatan kos sara hidup, apa awak punya cadangan? Perlu dikawal, perlu ditangani. Lagi? Perlu dibendung. Okey, cikgu ambil salah satu anak-anak murid cikgu. Perlu dikawal dengan segeranya. Awak kena letak harapan. Agar apa? Supaya apa anak-anak murid cikgu? Kebajikan rakyat. Very good. Kebajikan rakyat ter
terjaga. Okey, supaya kebajikan rakyat terjaga. Settle, dapat dua markah. Kalau awak tulis pihak, awak dapat kosong. Jangan harap nak dapat markah untuk penutupan. Settle dah kita punya rumusan. Okey, settle? Cikgu Faizul bagi masa rehat 10 minit cukup. Alhamdulillah, syukur nikmat ya Allah. Berakhirnya kesengsaraan saya. Okey. So, sebelum tu Cikgu Faizul ulang untuk kelas-kelas untuk pelajar-pelajar dalam talian. Okey, saya bagi tahu kat sini anak-anak murid cikgu yang ada dalam talian, okey, perkataan yang dikira satu. Yang lain boleh rehat. Boleh pergi tandas kalau nak. Tu kat belakang tu muka biru tahan kencing. Okay. Yang online awak boleh tengok. Perkataan yang dikira satu patah perkataan, kita ada penanda wacana. Tarikh. Kita ada kata ganda. Kata majmuk. Alamat, peribahasa. Okey, peribahasa, contoh muka tembok. Okey, muka tembok kira satu. Bagai aur. Yang keluar ni 10 minit tau, bukan 10 hari. Ingat eh. Bagai aur dengan tebing. Okey, kemudian masa itu emas. Okey, dan lain-lain lah. Okey, yang online nanti awak screenshot eh, tangkap layar. Okey, nombor 7 kita ada kata nama khas. Kata nama khas, contoh Cikgu Faizul kata nama khas, Brickfield. Okey, Asia College. Kata nama khas dikira satu. Muhammad Faizul dikira satu. Dan lain-lain. Okey, awak boleh screenshot yang online. Okey, Cikgu Faizul, kalau tak ambil fokus dalam bahan dua boleh ke? Tak boleh. Kalau awak tak ambil fokus dekat dalam bahan dua, nanti awak akan hilang markah. Semua bahan kena sentuh. Okey, semua bahan kena sentuh. Dan tangkap layar. Very good. Okey, boleh saya teruskan? Boleh? Okey, saya nak tanya, dalam kertas dua, mana yang awak rasa paling susah nak skor? Selain bahasa Melayu standard. Kesalahan bahasa. Kejap lagi kita buat sama-sama. Selain kesalahan bahasa, peribahasa. Selain peribahasa, sintaksis. Senang ke sintaksis? Senang. Okey. Sekejap lagi kita tanya. Okey, cepat. Okey, yang online. Nombor 15 punya soalan yang online. Rumusan tak boleh pakai pihak eh. Rumusan tidak boleh pakai pihak. Pada tahun 2021 boleh, 2022, 2023 dah tak boleh. Dia dah tukar dia punya peraturan. Okey, kalau kata tokoh tu sekira satu kita, kalau kata tokoh tu kira satu-satu kan. Kalau pendapat tokoh, dia akan jadi satu patah. Dia akan jadi, kita akan kira satu demi satu. Cikgu, kalau fokus tu ada dekat bahan satu je macam mana? Tak, dia tak akan jadi. Sepatutnya dekat dua-dua bahan atau tiga-tiga bahan akan ada fokus. Itu yang penting. Penanda wacana panjang-panjang pun dikira satu ayat ya. Betul. Boleh ulang slide KFC. Slide KFC. Okey, ni slide KFC. Siapa-siapa yang baru masuk nak tangkap gambar?
Okey. Sudah tangkap gambar? Online dah tangkap gambar belum? Slide KFC. Sudah? Yang online sudah? Dah tangkap layar. Very good, Diana. Okey, cikgu boleh tunjuk balik yang kesimpulan. Kesimpulan. Okey, ni kesimpulan. Yang online boleh tangkap layar cepat. RM19.20 saya dah jawab. Okey, sudah? Sudah, Azima? Okey, settle.